Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebelum kami ingin memulakan perbentangan ini, izinkan saya untuk memperkenalkan diri dan juga ahli kumpulan saya. Nama saya Nur Hidayah sebagai ketua kumpulan dan ahli seterusnya ialah Sarah Dania, Adriana dan Aini. Kami dari kumpulan 5 dan ingin membentangkan tajuk cabaran kedinamikan budaya dalam membentuk perpaduan Malaysia. Pengenalan untuk poin pertama ialah Malaysia sebagai negara yang berjaya mengekalkan kemerdekaannya daripada pengaruh asing kerana adanya masyarakat yang bersatu padu tanpa mengira kaum. Poin yang kedua ialah menggabungkan pelbagai masyarakat yang mewakili pelbagai kaum. Contohnya kaum Melayu, Cina dan India bersatu padu antara satu sama lain. Poin yang ketiga ialah dapat mewujudkan impak yang positif kepada negara kerana menjadi tumpuan pelancongan asing untuk datang ke Malaysia bagi melihat keharmonian rakyat dan melihat pelbagai perayaan yang diadakan di Malaysia. Poin yang terakhir ialah Malaysia dianggap contoh yang positif kepada dunia-dunia luar kerana Malaysia memiliki kehebatan ekonomi dan politik yang tiada tandingannya. Isu diskriminasi masih berlaku di Malaysia sehingga kini. Sekiranya perkara ini tidak diendahkan, maka ianya akan menjejaskan imej Malaysia sebagai negara yang harmoni. Terdapat beberapa isu diskriminasi yang boleh kita lihat sehingga kini. Yang pertama ialah isu diskriminasi yang berlaku di tempat sekolah, yang kebiasaannya berlaku di sekolah berjenis kebangsaan kerana di sekolah tersebut terdapat beberapa pencampuran antara kaum yang berbeza seperti kaum Melayu, India, Cina dan kaum Bumiputera Sabah dan Sarawak. Kaum-kaum yang berbeza ini mungkin diberi layanan yang tidak sama, layanan yang berbeza yang menyebabkan mereka mungkin dipulaukan, tidak diendahkan dan dipinggirkan. Hal ini akan menyebabkan pelajar-pelajar tersebut hilang semangat untuk ke sekolah, hilang fokus dalam belajar dan seterusnya menyebabkan masa depan terjejas dan juga mental mereka juga terjejas. Isu diskriminasi yang kedua ialah di kawasan perumahan, iaitu kawasan kejiranan yang terdapatnya kaum yang berbeza. Golongan-golongan ini mungkin mereka hanya duduk di rumah dan tidak bergaul. Dan perkara ini mungkin akan menimbulkan salah faham sekiranya terdapat perkara yang tidak diingini berlaku. Sekiranya berlaku pergaduhan dan ia akan mendorong kepada pemecahan perpaduan dari pelbagai kaum. Seterusnya, perkara ini juga akan menyebabkan anak-anak terpengaruh dan secara tidak langsung terbit sifat kebencian dalam diri dan mereka juga selalunya cenderung untuk mempunyai sifat xenofobia atau dikenali sebagai sifat takut akan orang yang berbeza atau dalam bahasa mudahnya takut akan kaum yang berbeza. Selain daripada itu juga, diskriminasi ini boleh berlaku di sosial media yang menyebabkan pergaduhan dan pemecah belahan kaum akibat sedikit perselisihan faham antara sesebuah kaum dengan kaum yang lain. Pemecahan kaum juga berlaku akibat kegiatan pemboli cyber tersebar luas di rangkaian internet. Visi pemboli cyber adalah untuk memboli kaum yang berlainan dengan menghina, menipu dan menyebarkan fitnah melalui sosial media. Pengguna internet juga akan mempercayai berita palsu tersebut lalu menyebarkan kepada ahli terdekat seperti keluarga dan rakan-rakan. Selain itu, perkembangan teknologi di Malaysia yang semakin pesat juga membawa salah satu faktor tersebarnya isu-isu rasisme yang boleh mengakibatkan amarahan dan kebencian di dalam sebuah kaum. Menurut kajian yang dijalankan oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia menunjukkan bahawasanya 80% kandungan bahan di sosial media berbau isu perkauman. Jika isu ini tidak dapat ditangani dengan berkesan, ia dapat menghancurkan imej negara Malaysia yang terkenal dengan negara yang amat makmur antara kaum yang pelbagai.
Pada zaman pasca kemerdekaan ini, diskriminasi di tempat kerja juga terlalu banyak berlaku disebabkan perbezaan kaum. Walau bagaimanapun, demikian tegas Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Waitamurti menyatakan peluang pekerjaan yang sama penting dalam menyatupadukan masyarakat berbilang kaum. Antara masalah yang berlaku ialah pembahagian gaji yang tidak sama rata pada skop kerja yang sama kerana berbeza kaum. Menurut hasil kajian dari sebuah penyelidikan swasta menunjukkan kaum Melayu dan India sukar mendapat pekerjaan di negara ini. Hal ini tercetus sejak kian lama kerana pihak majikan berasal dari kaum Cina mahukan pekerjaan yang fasih bercakap dalam Mandarin. Oleh disebabkan hal ini, kaum selain dari China terpaksa belajar Mandarin dan mahir supaya mudah dapat pekerjaan. Jika masalah ini tidak dapat dipulihkan, maka kaum-kaum yang ditindas akan menjadi penganggur kerana sukar diterima untuk bekerja. Mereka juga akan tidak dapat mencari sumber pendapatan dan menyara hidup mereka. Hal ini juga sedikit sebanyak juga memberi kesan terhadap pertumbuhan ekonomi negara akibat pengangguran yang kian meningkat hari demi hari. Sama ada kita sedar atau tidak, lantaran terlalu dihidangkan dengan pembangunan negara yang semakin gah di persada dunia. Namun, di sebalik itu, kita acap kali tersentak oleh pelbagai permasalahan perkauman yang dicetuskan oleh rakyat kita sendiri. Pelbagai faktor yang menyebabkan perkara ini berlaku, di mana kekurangan sifat toleransi merupakan nilai yang penting bagi mencari kemajmukan dalam kalangan masyarakat hari ini. Oleh itu, mari kita huraikan cadangan penyelesaian bagi mengatasi masalah tersebut. Isu diskriminasi antara kaum masih berlaku di sekolah-sekolah. Memupukkan semangat toleransi antara etnik dalam persekitaran sekolah amat penting untuk mengurangkan jurang antara etnik. Oleh itu, guru haruslah mempamerkan sikap dan nilai murni supaya dapat memberi kesan kepada murid dalam membentuk perpaduan etnik di sekolah. Supaya guru tersebut dapat menanamkan atau memindahkan nilai perpaduan yang berkesan kepada murid di sekolah seterusnya melahirkan warga negara yang bersatu padu dan bernilai murni yang tinggi. Contohnya, dengan melakukan aktiviti kurikulum, terutama aktiviti bersukan bagi memupuk persefahaman antara kaum. Di samping itu, isu diskriminasi juga berlaku di kawasan perumahan. Pertamanya, semangat kejiranan ini perlu dipupuk sebaiknya dalam kalangan anak-anak yang masih kecil lagi. Ibu bapa haruslah menggalakkan anak mereka bergaul dengan kaum lain supaya mereka sedar betapa pentingnya keharmonian kaum dan agama. Pada usia inilah anak-anak mudah menyerap sebarang pendidikan yang diberi dan menerapkannya dalam kehidupan seharian. Bak kata pepatah, menantu bulu biarlah dari rebungnya. Oleh itu, penyebatan ibu bapa adalah sangat penting dalam mendidik anak mereka mengenai perpaduan supaya fikiran mereka tidak dicemari isu perkauman. Tambahan pula, dengan menubuhkan jawatankuasa persatuan penduduk menerusi perlantikan ahli kejiranan tertentu. Contohnya, dengan menganjurkan program gotong royong, program keagamaan, kebudayaan dan sebagainya bagi memupuk semangat kejiranan. Seterusnya tentang isu diskriminasi antara kaum di media sosial, iaitu memberi kuasa penuh kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia bagi memadam paparan yang berbau perkauman di media sosial. Hal ini untuk mengelakkan berlakunya pembalahan dan untuk menangani masalah penyalahgunaan media sosial. Contohnya, pada masa kini, ramai pengguna media sosial memuat naik perkara yang berkaitan dengan isu perkauman sehingga tercetusnya perbalahan antara kaum. Dan akhir sekali tentang isu diskriminasi antara kaum di tempat kerja, iaitu ketua haruslah bertanggungjawab dan berlaku adil dalam melaksanakan sesuatu tugas. Contohnya, semua orang harus diberi peluang pekerjaan tanpa mengira latar belakangnya. Oleh itu, secara tidak langsung dapat mewujudkan suasana yang positif di tempat kerja dan dapat meningkatkan lagi ekonomi negara. Poin yang seterusnya ialah rakan sekerja haruslah memainkan peranan agar dapat membantu antara satu sama lain. So, hal ini supaya tiada perselisihan faham berlaku dan dapat mencapai sesuatu matlamat bersama. Secara kesimpulannya, berdasarkan kajian yang telah dilakukan oleh kami, kami mendapati bahawa isu diskriminasi antara kaum, budaya maupun agama masih berlaku secara berleluasa di Malaysia ini. Isu-isu diskriminasi ini juga berlaku di mana-mana sahaja, tak kira tempat, masa, siang maupun malam. Contohnya di sekolah-sekolah, kawasan perumahan, tempat kerja maupun di sosial media.
kita sebagai rakyat Malaysia sendiri perlulah mengambil inisiatif tersendiri bagi mengekalkan keunikan dan keistimewaan negara Malaysia yang terdiri daripada pelbagai kaum seperti Melayu, Cina, India dan sebagainya. Seterusnya, pihak berwajib juga perlulah bertanggungjawab menguruskan segala masalah ini bukannya makan gaji buta dan goyang kaki. Masalah ini perlu ditangani dengan secepat mungkin atau negara Malaysia akan menjadi huru-hara akibat pembalahan yang berlaku pada masa hadapan. Diharapkan cadangan yang telah diberikan dipertimbangkan oleh pihak berwajib dapat dijalankan masing-masing agar keharmonian, perpaduan serta keamanan rakyat terpelihara. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya lain daripada itu. Dah, tak cakap pula dah. Mereka mengenai perpaduan supaya siapa? Ingin membentangkan mengenai tajuk cabaran kedinamikan. Cantik dah. Pemupukan masih berlaku secara berleluasa. Poin yang ketiga ialah dapat menjadi